Habara tunga mukhaba simbong ade chisya tu nok nakon tik tik salang Apa nama dia Jo? Argentina ni. Argentina ni. Ni mana Jumang? Hai ni Acung, ni gol pesan lah. Acung dah. Argentina ni Udi, misi hukum Acung ni. Ah misi Gripan. Misi Gripan. Macam gitu. Macam sah dongan lah. Macam apa? Ni macam apa? Kue. Baru kita cuma terlak kah. Kau mak jom dengar sepanjang. Ay, tahu runek bapa mana iba? Tahu runek bapa? Tahu jasa orang dengar je. Ay, lagi kuar kau kena mana tak mana semua. Nak lagi? Ini macam mana ni caknya? Macam mana ni? Ah, macam mana cak terlaya mesin nak semua? Weh, belum lagi. Hai, dah kuat. Puning kecil. Mana? Siapa sung sung ni lagi? Nak sung sung ni tu? Wih. Argentina ni tu mah? Wih. Argentina wah Kristen lang bangang bang je. Kristen bang ah bang aje. Oh. Di pala nuru pak ah Kristen omong je. Ni bu onga ba? Onga. Wih. Hai cakap mana golpe ni mandi bang nanti. Ayah Jumang bayar ba. Pak sujuk ti. Ayo, cuma mana bisa kena hit tu si jejak.